Bismillahirrahmanirrahim. Ada lebihan roti. Zu tak nak buatlah roti sosis tu. Sebab Zu dah buat dah yang 8 biji roti sosis pagi ni. Jadi yang lebih ni Zu ingat nak untuk jadikan dia puding. Zu buat sikit je puding roti ni. Zu rasa dah muat lah dalam bekas ni. Dah bekas ni. Dah muat lah agaknya. Okay, mula-mula Zu nak sapu dulu roti ni dengan margarin ni. Sapu semuanya. Selek je lah sikit-sikit. Kat tepi-tepi. Tak payah nak letak semuanya kan. Kemudian Zu akan susun dalam bekas cantik tu. Bekas tu kita akan letak margarin dulu sikit. Kemudian susunlah roti tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada lebihan roti satu lah Zu jumpa dalam plastik. Bismillah. Simple je untuk makan tengah hari kan. Okay, kemudian Zu akan masukkan telur yang bercampur dengan susu. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan susu cair. Masukkan 2 sudu susu tepung. Bismillahirrahmanirrahim. Zu suka gunalah susu tepung. Dia sedap. 1 biji telur. Bismillahirrahmanirrahim. Zu masukkan air. Zu tambah gula sebanyak. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau kita buat kuih tak boleh terlalu tawar ya. Tak sedap. Zu akan masukkan dalam ni. Dalam roti. Sebelum tu Zu akan letak kismis. Bismillah. Zu sukalah kismis dalam puding roti. Dia bila kita gigit je memang best. Kemudian Zu akan masukkan margarin. Kemudian Zu akan masukkan susu yang kita whisk tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Macam ni. Senang sangatlah puding roti ni. Kalau roti tu kita beli kan, dah nak habis dah tarikh expired dia tu. Ha, jangan biarkan sampai. Kalau esok dah nak habis tu expirednya, hari ni buatlah puding roti. Ataupun kalau kita, kalau hari ni tarikh expired tu kan hari ini, tak ada masa lagi nak buat puding roti tu, ambil roti letak dalam frozen, tempat yang beku tu. Esok lusa boleh buat puding. Dia tak apa. Dia kena letak peti beku tu. Itu syaratnya. Okey, dah macam ni. Kan dah macam ni, Zu akan bakar. Guna 180 atau 200 darjah Celsius. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ni Zu baru buka ni oven. Okey. Sauna sayang, sauna. Okey, tutup dulu. Oven Zu ni besar. Tutup dulu. Zu suka puding roti tu makan bersama dengan sos. Okey, ni cara buat sos. Mula-mula Zu panaskan air, masukkan daun pandan. Okey, air dah mendidih, Zu masukkan secubit sahaja garam. Bismillah, Zu akan masukkan gula. Bismillahirrahmanirrahim. Tak perlu terlalu manis sebab tadi Zu dah letak gula kan dalam puding tu. Okey, bismillah. Kemudian kacau. Bagi gula ni hancur dahulu. Okey, kemudian Zu akan masukkan tepung jagung yang telah dikacau dengan air. Bismillah. Jangan masukkan terus, takut dia berketul.
Kalau nak masukkan terus boleh, kacau laju-laju. Kemudian Zul akan tak campur yang paling sedap ni, susu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada susu segar, guna susu segar. Jika ada tepung kastard, masukkan tepung kastard. Kalau tak ada, boleh masukkan tepung jagung. Lepas tu, kalau kita masukkan tepung jagung, masukkan sedikit pewarna kuning telur. Tepung kastard tu dia dah kuning, tak perlu masukkan pewarna kuning telur. Ya, macam tu sahaja caranya. Dah mendidih tu masaklah. Sos untuk makan bersama puding roti ini, cara dia sama juga dengan buat sos untuk makan bersama dengan puding jagung. Mudah sangat. Yang penting ini menaikkan bau yang harum. Gula tu kalau kita tak nak pakai, kita boleh ganti dengan susu pekat. Nampak tak tu dia mendidih dah tinggi dah. Boleh tutup api. Dah masak dah. Alhamdulillah. Puding roti masih lagi dalam oven, lambat lagi masak tu. Sos dah masak dah. Alhamdulillah, puding roti dah masak. Dah boleh tutup api. Zul kalau masak puding ni, suka atas tu rangup-rangup macam tu lah. Okay. Jomlah kita makan ni dulu. Sedapnya. Resepi yang mudah